Majikan dan pekerja di Sarawak perlu mempunyai kesedaran yang tinggi mengenai kepentingan keselamatan dan kesihatan pekerjaan. Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Seri Lim Kim Shin berkata ini kerana bukan sahaja menjamin keselamatan dan kesihatan pekerja malah bagi menjamin peningkatan meningkatkan produktiviti. Logistic and transport industry is another industry where it's exposed to a lot of safety hazards and also prone to accidents and so on. And this is where I feel we need to really pay more attention. In fact, we have the Malaysian Institute of Road Safety that focus also on how to reduce accidents in the country. So I think we need to really look into the various sectors and where we need to be more focused so that we can reduce the number of accidents and health-related diseases and so on. Jelasnya, jika perkara tersebut diabaikan, ia bukan sahaja memberi kesan pelaksanaan sesuatu pekerjaan atau projek, malah kepada keluarga pekerja. Although it is not loss of life, but those with permanent disability and also those injury also, if well, it will affect our productivity. So on the whole, it affects our productivity and it's a loss not only to the family, but also to the nation. And that's why we need to really put greater emphasis and attention on occupational safety and health. Beliau berkata demikian semasa Persidangan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Sarawak 2022 dianjurkan oleh Pertubuhan Sarjana Pendidikan Perubatan Hospital MIRI dan Persatuan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Hospital Umum Sarawak yang diadakan di Kuching pada Rabu.